pakai rambut dulu. Dual bateri. Activity alarm. Okay, manual fly. That's heavily. Kita letakkan box. Okey weh. Kilo lebih sikit. Okey. Alright. Box. Okey, done. Sekarang tengah climb 50 meter. First key point. Ini dia berpukul. Pak. Flight data. Mana flight data sekarang? Tengah on the way balik. Altitude sekarang tengah descending ke 20 meter. Waduh ni dolly zoom.